Hai, hari ini saya akan menerangkan sistem urinary dalam subjek biologi tingkatan 4. Sistem urinary terdiri daripada ginjal, pundi kencing, uretra, dan ureter. Sistem urinary ialah mengawal atur kepekatan elektrolit, mengawal atur isi padu bendalir badan, menyingkirkan bahan kumuh bernitrogen seperti urea, mengawal atur pH darah, mengawal atur kepekatan ion, dan mengawal atur tekanan osmosis darah. Beralih kepada ginjal pula, ginjal merupakan organ yang terpenting dalam sistem urinary. Ginjal terdiri daripada korteks, pelvis, medula, arteri renal yang mengangkut darah beroksigen, dan vena renal yang mengangkut darah terdioksigen. Seterusnya kita akan beralih pada pembentukan air kencing. Terdapat 3 proses utama, yaitu proses ultraturasan, penyerapan semula, dan rembesan. Setiap ginjal terdiri pada berjuta unit berfungsi yang disebut nefron. Nefron terdiri pada 3 komponen, yaitu kapsul Bowman, glomerulus, dan tubul renal. Kapsul Bowman ini yang berbentuk cawan mengandungi gumpalan kapilari darah ataupun glomerulus. Terdapat bentuk daripada arterial afferent yang bercabang dari arteri renal. Tubul renal pula ia terdiri pada 3 jenis, yaitu tubul berlingkar proximal, Liku Henle, dan tubul berlingkar distal. Liku Henle ia panjang dan berbentuk U, dan dalam tubul berlingkar distal pula terdapat beberapa nefron berjantung dan membentuk satu duktus pengumpul. Air kencing yang dihasilkan akan disalurkan dari duktus pengumpul ke dalam ureter. Anda juga boleh melihat usia 13-9, yaitu berkenan tentang struktur nefron dan proses pembentukan air kencing dalam keseluruhan. Selamat pagi, nama saya Lorenzo. Hari ini saya akan membentangkan tentang kesinambungan daripada pembentukan air kencing. Yang pertama, ultraturasan dalam kapsul Bowman. Darah yang memasuki glomerulus bertekanan hidrostatik tinggi kerana diameter arterial efferent lebih besar daripada diameter arterial efferent. Tekanan ini menyebabkan berlakunya ultraturasan, iaitu bendalir meresap melalui dinding kapilari glomerulus ke dalam rongga kapsul Bowman. Bendalir yang memasuki rongga kapsul Bowman dipanggil hasil turasan glomerulus. Yang kedua, penyerapan semula di tubul berlingkar proksimal. Penyerapan semula berlaku pada hasil turasan glomerulus di sepanjang tubul renal. Bahan terlarut meresap merentasi dinding tubul renal ke dalam jaringan kapilari darah. Yang ketiga, penyerapan semula di liku Henle dan tubul berlingkar distal. Di liku Henle, air diserap semula melalui osmosis. Ion natrium diserap semula secara pengangkutan aktif. Yang keempat, rembesan. Rembesan berlaku di sepanjang tubul renal dan duktus pengumpul, tetapi paling aktif di tubul berlingkar distal. Rembesan berlaku secara resapan ringkas dan pengangkutan aktif. Yang terakhir, pembentukan air kencing. Apabila bendalir renal sampai ke duktus pengumpul, hanya sedikit garam yang tinggal dan kebanyakan air telah diserap semula ke dalam aliran darah. Baki bendalir renal yang kini disebut air kencing mengalir menuruni duktus pengumpul. Di sini sedikit urea meresap keluar ke bendalir persekitaran dan kapilari darah kerana saiz molekulnya yang kecil. Selepas meninggalkan duktus pengumpul, air kencing mengalir menerusi ureter, pundi kencing, uretra, dan akhirnya dikumuhkan. Sekian, terima kasih. Hyena Ricky, Jangan Tanya Sai Kenapa Sai Tak Guna Sarah Sai Sebena. Mekanisme homeostasis dalam pengosmo kawal aturan. Pengosmo kawal aturan ialah proses mengawal atur air dan garam dalam badan supaya tekanan osmosis darah dapat dikekalkan pada julat normal. Sekarang saya akan menerangkan tentang pengosmo kawal aturan tekanan osmosis darah. Jika minum terlalu banyak air, tekanan osmosis menurun ke julat normal. Kalenja Pitu Hitari kurang dirangsang. Tubul berlingkar distal bergelinding itu setelah telah terhadap air. Air kencing cair dan banyak dihasilkan. Dan air sekali tekanan osmosis darah kembali ke julat normal. Bagaimana pula jika minum terlalu sedikit air? Jika minum terlalu sedikit air,
Tekanan osmosis meningkat ke julat normal, osmoreseptor dalam hipotalamus dirangsang, kelenjar pituitari, lebih dirangsang, tubul belingkar distal dan dinding ductus lebih telap, air yang diserap daripada bendalir renal ke kapilari darah lebih, air kencing, pekat dan kurang dihasilkan, dan air sekali tekanan osmosis darah kembali ke julat normal. Itu saja dari saya, bye-bye. Hai guys, sekarang kita akan bercakap tentang isu kesehatan berkaitan dengan sistem urinari. Oke, semula. Ginjal yang gagal biasanya diakibatkan oleh penyakit, jangkitan bakteria ataupun disebabkan oleh kemalangan. Antara penyakit dia ialah seperti penyakit diabetes mellitus yang merupakan penyebab utama kegagalan ginjal, yang juga diikuti oleh tekanan darah tinggi. Jadi tinggi darah pun boleh kasih sakit. Apa tuh? Sistem urinari. Kedua-dua keadaan ini merosakkan glomerulus. Selain itu, sesetengah individu juga menghadapi masalah pembentukan batu karang di dalam ginjal. Ini yang bikin suatu sakit. Batu karang ialah ketelan keras yang terdiri daripada asid urik, kalsium oksalat, atau kalsium fosfat. Jadi bagaimana cara untuk mengelakkan penyakit-penyakit ini? Senang saja. 1, kita banyak minum air. Yang kedua, kita kurangkan makan dan minum makanan dan minuman yang banyak gula. Jadi itu saja dari saya. Terima kasih.